net siya, net din daw siya. Namin man ni ute. Ya, rang was last lang tumata nang. Oh no. Nung lang di. Ah, ay ya YouTube pun ni rusak tajok. Siapa yang nunye? Uai. Ada arah tanah YouTube sendiri baru ah. Oh, asum dah. Amat asum dah. Aba, biji kunyit nazar. Ini tamu dia. Ini tekun mana ini dia? Isteri dia. Nang udi net manung mah, manung bang udi. Ayang udi manjuk. Dah ini nak petas cik mana? Ah, ya nak petas cik full manung udi. Wei bang manung bang udi. Nah, bluetooth kan lagi. Ayah net ni kui ni mana bluetooth kan kan nak sokai, nak buai. Ang ni kui net kisah pun tunggu kui salih kata orang cha. Net kisah tanu kan tang tang mana tang tang ni kui mah. Net di kui mana kaya? Oh no. Naman dia hondam ni kui ni. Oh my god. Jumbo jarama, macam sekejap ni, mana kita salik hati genok nak ni phone ni korak, netan kembangba, netan kembangba salik hati aja, boleh suruh ni. Cepat ni pun kali ni kujama, masih kujama. Nampak macam sekejap lagi mana, macam sekejap lagi mana, dia, nak dah aku di sekejap dekat nak kongha, nak dek, saya nak kongha sekejap. Eh, nak kongha ni tunggu orang macam mana? Nang kubeni dong cek cek jawa nga tak lakam putih kat kena. Acheu ni bina posik tebini kujama. Aduh di takini. Takini no. Di sama mang. Shallah. Kadu di takini bina. Nang kita kumang. Rupi saya suat dengan kua. Oh my god. Ya mati yang ruk. Ujar tak kubi. Tak lari makam pun kah ruang. Dek. Oh, cara ni nama mana jok mana? Sambo mana aku tiba? Nanti kita biar aku. Ni di tunggu siapa? Tak lari makam pun takkan. Ni dah tak kah pun. Lagi kau. Canggah pun tunggu lagi nanti.